musim kedua Raja Kulinari yang mana anda akan menyaksikan pertempuran antara penggemar kulinari dan chef-chef bertauliah. Inilah barisan chef untuk musim kedua. Chef Menti, Chef Rafi, Chef Syahir dan Chef Rashid. Dan bersama mereka tentulah mentor mereka, Chef Khalid, Chef Bob dan Chef Iskandar. Dan juga elemen terbaru musim kedua, inilah Chef Serantau Undangan, Chef Zam. Apa khabar chef-chef semua? Semua sihat? Ya. Nampaknya minggu lepas kita telah pun melalui satu serangan kejutan yang luar biasa ya. Macam mana Chef Iskandar? Dah 1 minggu. Masih terpanjat lagi ni. Masih terpanjat. Pasal di arena ni macam-macam boleh jadi. Chef Khalid, Ya. nampaknya minggu lepas awak bernasib baik Adakah awak rasa kali ini mungkin nasib awak tidak akan begitu baik? Bak pepatah Bak kata pepatah. Yes. Apa-apa saja. Pepatah dia dah. Pepatah dia sendirilah. Okey, kita akan lihat sama ada nasib awak baik ataupun tidak sebentar lagi. Chef Menti, bagaimana dengan anda? Sebab kali ini kita akan berkenalan dengan seorang peserta yang baru. Bak kata mentor kali. Memang sama lah korang. Memang sama. Bak kata pepatah. Ha? Bring it on, apa-apa saja. Wow. Baiklah, terima kasih chef-chef semua. Pilihan untuk bersemukan bersama Chef Zam akan terbuka hanya selepas kemenangan peserta bersama Chef Mentor yang pertama. Jadi apa kata kita lihat apakah yang bakal dibawa pulang oleh peserta-peserta musim kedua Raja Kulinari. Seperti musim pertama, peserta harus mengalahkan Chef Menti sebelum bertemu dengan Chef Mentor pertama pilihan mereka. Setelah menewaskan Chef Mentor yang pertama, peserta akan menangi wang ganjaran $2,000 dan sebilah pisau. Peserta kemudian boleh lanjutkan perlawanan melalui 2 pilihan. Lanjutkan perlawanan bersama mentor kedua bagi mendapatkan pisau kedua dan $3,000 sehingga dia berjaya menangi 3 bilah pisau dan $4,000. Atau peserta boleh memilih untuk terus mencabar chef serantau undangan. Sekiranya menang, peserta akan menerima 2 bilah pisau yang dipertaruhkan bersama $4,000. Ini juga bermakna kemenangan mengatasi chef serantau ini setara dengan kemenangan bagi 2 pusingan berturut-turut. Pada bila-bila masa chef mentor atau chef serantau undangan dicabar, peserta yang berjaya boleh memilih untuk pulang dengan wang dan pisau kemenangan atau lanjutkan perlawanan ke pusingan seterusnya. Sekiranya gagal, peserta akan kehilangan wang yang telah dimenangi dan hanya membawa pulang pisau yang dimenangi pada pusingan yang lalu. Arena Raja Kulinari tidak akan lengkap tanpa panel pengadil yang akan menilai hidangan yang disediakan. Selain daripada chef mentor yang tidak terpilih untuk memasak akan menjadi pengadil, mereka akan disertai dengan 2 lagi pengadil. Inilah panel pengadil minggu ini. Pengadil tetap Adam Shah, seorang penulis blog makanan halal, The Halal Food Blog. Bersama pengadil selebriti, Khairuddin Samsudin. Selamat datang kepada Adam dan juga Khairuddin Samsudin. Ini dia seorang pengarah, pengacara. Apa lagi? Siapa boleh tahu? Diorang chat, saya cop. Ini dia cop kita, Khairuddin Samsudin. Yeah. Memandangkan ini kali pertama anda berada di sini, anda tahu tak apa ni sebenarnya Raja Kulinari? Memasak. Sebab saya sendiri memang suka memasak sebenarnya. Wah, dia proklaim dia suka memasak. Apakah specialty anda, Kai? Ikan sibas sweet and sour. Wah! Saya memang selalunya penuh keyakinan lah. Terutama lagi duduk sebelah-sebelah chef ni kan. Ya, penuh keyakinan tapi tak tahu sedap ke tak lah. Itu tak kisahlah, itu secondary. Baiklah, sebelum kita berkenalan dengan peserta kali ini, apa kata kita lihat ke carta kemenangan Raja Kulinari setakat ini. Silakan. Baiklah, itu dia nampaknya masih lagi di tempat pertama Nabawi dan juga kedua Hidayat dan mereka berdua mempunyai 1 bilah pisau. Jadi kita akan lihat sama ada peserta kita seterusnya akan pergi jauh dalam arena Raja Kulinari ini dan mampukah dia meletakkan namanya ke dalam carta kemenangan. Apa kata kita berkenalan dengan peserta yang seterusnya.
kepada peserta kita, Nadia. Dan dalam musim kedua ini, kita dapat melihat penyokong-penyokongnya juga. Kita berikan tepukan buat Atika dan Radia. Orang kalau cakap dah berkawan bertahun-tahun, nama pun ending sama A ya. Dah berapa lama ni anda berkenalan dengan Nadia? Dari sekolah menengah. Apakah hidangan favourite anda yang Nadia pernah sediakan? Masakan Jepun, masakan Korea. Saya suka dia punya baking lah. Cupcake ke kek, apa-apa jenis lah saya suka. Ada tak apa-apa kata-kata sokongan ataupun perangsang buat Nadia? Saya nak dia just do her best. So, apa-apa pun kita ada kat belakang untuk support. Baiklah, kita berikan tepukan sekali lagi buat penyokong-penyokongnya. Anda boleh mengambil tempat anda di belakang. Silakan. Baiklah Nadia, mengapa anda mengambil keputusan untuk menyertai Raja Kulinari? Family saya dengan suami saya, kawan-kawan saya. Diorang memang dari dulu memang suruh saya try to compete. Jadi apakah harapan anda dalam Raja Kulinari ini? Hopefully menanglah satu round ke kalau boleh semualah. Nak kena ada confident juga. Yes, satu pembangkang semangat tu. Tiba masanya Nadia untuk anda memberitahu kami siapakah chef mentor pilihan anda. Chef mentor pilihan saya ialah Chef Iskandar. Mengapa anda memilih Chef Iskandar? Dulu saya pernah pergi ke restoran dia. I will feel like the expert in daging-daging. Terima kasih kerana memilih saya. Chef Rashid ni dah lama tak masak. Okay, Rashid. Awak baik tahankan benteng Saya nak duduk sini lama sikitlah. Baiklah, dengan kata-kata Chef Iskandar, saya ingin beritahu anda tahu kan bahawa sebelum anda dapat bersemuka dengan chef mentor pilihan anda harus bersaing dengan chef mentinya, Chef Rashid. Awak dah bersedia belum? Tadi saya datang studio kan, kena hujan, sejuk. So saya nak feel the heat sikit lah. Jadi dah bersedia nak Ready masak. lah, ready Alright. Terima kasih, Chef. Baiklah, Nadia. Apakah bahan utama pilihan anda? Silakan. Bahan utama pilihan saya ialah daging batang pinang. Wow. Bukan. Ya. Normally kalau orang pakai tenderloin, orang akan masak western. Pasal tenderloin ni bukannya murah. Dia ada flavor dengan dia lembut lah. Saya nak gunakan this equipment. So espuma ni dia akan force nitrox atau angin kat dalam makanan, so it will be airy. Saya nak buat mosaic. Rafi kan pernah buat kan? Oh, local produce Ni local produce, SG local. Saya akan gunakan willow mushroom. Ni pakai ni. Popiah skin. Ada? Beef mosaic, sauce, mushroom, pearl onion, potato espuma. Terima kasih. Mengingatkan bahawa dalam pusingan ini, Nadia anda akan menerima 45 minit dan Chef 35 minit. Baiklah, anda semua sudah bersedia? Sudah. Nadia sudah bersedia? Sudah. Alright, masa anda bermula dari sekarang. Nampaknya kedua-dua chef dan juga Nadia menggunakan bahan-bahan yang agak sama. Chef Iskandar, anda rasa dia masak apa ni, Chef? Susah nak cakap. Saya ingat tadi dia nak masak masakan western Tapi saya tengok ikan kering tu macam ada twist sikit lah. Mungkin kita tanya kepada Nadia. Nadia, apakah hidangan anda sebenarnya hari ini? Beef Wellington tapi ada twist dengan local flavours.
Usually diorang akan pakai prosciutto. Prosciutto ada rasa masing-masing dia sikit. To replicate dia punya masing-masing, gunakan local flavours, ikan masin layang-layang. Oh, so tu yang apa dia akan buat. Prosciutto tu apa sebenarnya? Prosciutto tu daging gizi yang di-cure ataupun disalut dengan garam dan disimpan selama mungkin anggaran 12 bulan sehingga 18 bulan. Oh, baiklah, terima kasih Chef Iskandar. Chef Rashid, anda sudah bersedia? Masa dah bermula. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go, Chef Rashid. Come on, Rashid. Alright, Sekarang baiklah. Nadia, launching sekarang. No, ada strategi. Wow. Nadia, apakah yang anda letak di atas daging anda itu? Ikan kering yang tadi saya gorengkan, garing. So, itulah yang elemen masin dia. Biasanya undang-undang culinary ni kan, masak daging kena pakai beef stock. Sos untuk ayam kena daripada ayam. Tetapi ini saya tengok satu pelanggaran. Saya macam excited nak rasa adakah belanggar cantik atau belanggar herod. Ini bermakna anda harus berhenti memasak. Loceng berbunyi, ini bermakna kita akan berikan serangan kejutan kepada chef untuk menghambat proses masakannya dan sekaligus memberikan peluang kepada peserta kita. Baiklah, apakah pilihan anda, Nadia? A, B atau C? A. Satu tangan tak boleh pakai. Awak dah lambat-lambatkan chef sekarang. Hai. No. Mungkin akan terjadi lagi. Anda akan Tidak masuk ke lagi, dalam tidak arena. Tekaan Adam, silakan. Bila saya nampak emoji ni, anak saya selalu cakap hi bye. Bahan-bahan akan hi, bye, diganti. Okey, Kai? Stop doing your work. Tak boleh teruskan memasak dahulu untuk beberapa saat atau beberapa minit. Saya rasa sesuatu akan dikeluarkan daripada situ yang mungkin memberi tamparan hebat pada Chef Rashid. Tamparan hebat. Okay. Alright. Cabaran serangan kejutan ini akan pastinya berikan tamparan hebat kepada Chef Rashid. Apakah cabaran terbesar yang anda harap anda tidak akan dapat sebagai seorang chef? Ambil masa. Apa dia? Ambil masa. Ambil masa? Nampaknya cabaran anda ialah kita akan mengambil 5 minit daripada masa anda. Wow. Okey. 5 minit. Ini bermakna anda hanya akan kembali ke dalam arena ini pada timing 26 minit. Kucak-kacir lah lagi nanti kita masakannya tu. Bagusnya juga dia boleh duduk dan fikirkan apa dia punya strategi selepas ni. I just need to fikirkan apa I need to do first and what I can do last. Bagaimana Nadia? Anda puas dengan cabaran ni? Puas. Oh. Puas. Tak ada segan silu. Tak ada. Tak pelat pun dia cakap puas. Nak mesti nak. Baiklah. Masa anda sambung dari sekarang. Macam mana Chef Iskandar? Masa Chef Menti anda telah pun diambil. Anda rasa cukup tak masanya untuk dia masak daging itu? Bahan-bahan dia memang banyak lah. Mungkin dia akan tukar sikit strategi dia tu. Saya tengok masa, saya tengok Nadia, bila dia nak rollkan dia punya daging tu. Kerana bila dah rollkan dia harus restkan dulu di dalam peti sejuk. Kalau tak nanti berderai nanti bila dia dipanggangkan dia. Nampaknya masa Chef Rashid untuk masuk pun akan bermula sekarang. Let's go! Baiklah. Jadi apa sebenarnya hidangan anda? Hidangan saya sebenarnya tak jauh sangat dengan hidangan Nadia. Beef Wellington juga? Yes, tapi in a different way. Beef Rashidan. Macam tak selera sikit bunyi dia
Itulah, selera dia dah ke laut dah dengan nama dia. Macam mana tu? Apa kelainan beef Wellington anda dan juga Nadia? Beef Wellington ada mushroom, saya ada mushroom. Tapi saya tak letak kat dalam, saya letak kat luar. Beef Wellington pakai puff pastry, saya pakai popia skin. Jadi cara memasaknya sama, cuma bahan-bahannya berbeza lah. Nampaknya anda pun menggunakan popia skin daripada pastry, agak tipis sikit. Dan anda pun juga menggunakan garam K salt, low sodium. Low sodium salt. Saya selalu gunakan ini juga di rumah tahu sebab bapak saya pun ada darah tinggi. Saya tahu Ya, Chef saya. Iskandar dengan Chef Syahir pun menggunakan K-salt juga. Oh ya? Saya gunakan dalam masakan seharian. Dia tak macam garam biasalah. Dan dia ada added potassium. Kedua ibu bapa saya ada hypertension, so saya tukar garam di rumah tu menggunakan K-salt. Kita muda-muda ni boleh kena hypertension tau. Macam saya lah. Awak muda? Saya nak layan awak hypertension. Kalau nak kurangkan garam dalam masakan, kita boleh gunakan herba-herba, rempah ratus dan juga bahan semula jadi untuk tingkatkan rasa makanan tanpa menggunakan garam, sos dan perasa. Sebagai contoh, kita boleh gunakan lemon, bawang putih, bawang dan cili atau bahan umami seperti cendawan kering dan seaweed untuk tambah perasa. Seperti apa yang berlaku di dalam arena, saya telah menggunakan K-salt untuk bumbu daging saya, sos saya dan saya rasa K-salt ni adalah pengganti yang lebih sihat dari garam. Jadi gunakan garam rendah natrium dengan logo pilihan lebih sihat. Ia menawarkan rasa yang sama dengan kandungan natrium 25% lebih rendah dari yang biasa. Chef Rashid, tadi ada masukkan apa ke dalam sos anda ni? Jus blackcurrant. Western cuisine kan ada red wine dengan white wine kan? Yes. Kita tak boleh pakai pasal non halal kan? Yes. So saya gunakan jus blackcurrant. So dia ada acidity dan juga kemanisan. Okey. Nadia, saya nampak anda punya crepes hangus sedikit. Adakah ia terlalu panas? Ya. So dia akan Cair pekatkan sangat, lagi. cair sangat. Dia punya konsistensi macam konsistensi roti jala. Alright, Nadia. Konsisten roti jala kena tebal sikit kan. Kena letak cornstarch lebih sikit kan. Kalau that crepe is giving you problem, forget about the crepe. Is it giving you problem, Nadia? A lot of issues. Alright, Nadia telah pun membuat keputusan untuk tidak menyediakan crepes-nya. Maybe I should have done that the first time bila the boy crepes tak terjadi. Actually saya pun nak buat crepe juga. Bila dia buang dia punya crepe, then saya dah terfikir okay, ni confirm tak ada time nak buat crepe. Chef Bob, apakah masalahnya di situ sebenarnya? Dia punya batter dia macam Batter dia tak betul. tak betul ya. Bila masukkan bayam tu, dia Bayam. lagi konsistensi. Pasal ada air. Bayam banyak air. Bayam Air. ada air. Chef Rashid, anda sapukan mustard di daging itu. Kenapa? Sama macam beef Wellington juga. Dan saya akan gunakan black bamboo charcoal powder. Chef Zam, awak tahu tak, warga Singapura, kita sebenarnya makan hampir 2 kali ganda lebih banyak sodium ya yang diperuntukkan setiap hari. Lain kali kita makan di luar, kita bolehlah kurangkan makan sos ataupun kita cari alternatif yang lain. Dan awak semua tahu kan, kalau kita makan banyak sangat garam, ia boleh meningkatkan lagi risiko darah tinggi. Malah lebih banyak warga Singapura yang menghadapi masalah seperti inilah. Ada juga yang seawal 30 tahun seperti saya ni. Chef Rashid, berapa lama tu daging awak nak masak? Sekejap je. Bila kita masak daging, nak cantik merah, kita introduce heat, then let it rest kat luar. So the heat will slowly go to the middle, then that's where you get the wall-to-wall red. Kurang dari 1 minit. Let's go! Come on! Sepuluh saat lagi. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Berhenti. Masa anda sudah tamat. Saya nak daging saya nampak warna merah.
Dan hitam dia pun ada dia punya pattern. So, saya rasa saya happy lah with the outcome. I nampak dia pakai popiah skin. So dia punya masak time definitely very different. Even though dia potong 5 minit, dia masih ada masa untuk masakkan. So at least dia punya pastry dia tak mentah. Tiba masanya untuk panel pengadil kita merasa hidangan yang disediakan oleh Chef Rashid dan Nadia. Kita akan mulakan dengan hidangan Nadia dahulu. Hidangan saya hari ini ialah beef Wellington. Dia ada rasa sedikit ikan kering. Creamy sauce itu saya gunakan minyak goreng ikan kering itu. Salad pula saya gunakan red grape vinegar with olive oil, Dijon mustard dengan garlic. Baiklah, kita akan teruskan dengan hidangan Chef Rashid. Dish saya ada kemanisan dan ada masam sikit. Mosaic beef. Saya gulung gunakan kulit popiah. Dia macam seakan-akan macam beef Wellington gitu. Potato mousse. Herb oil dia kasih kewangi-wangian sikit. Pusingan ini adalah lagi satu contoh apa rancangan yang awak ada, dia boleh go off track. Hari ini kita ada pertandingan antara Apple dengan Apple. Siapa yang ada kesilapan yang lebih, yang kalah lah. Respect sangat both of you. Dalam masa yang singkat berjaya menyediakan 2 buah juadah yang agak complicated. Chef adalah chef dan Nadia. Tapi apabila telah dipotong masa tu semua, saya rasa persaingan tu dah hampir sama level. Kalau nak tahu daging batang pinang yang terunggul, kita nantikan keputusan nanti. Kini kita akan mengumumkan keputusan pusingan ini. Pemenang pusingan ini ialah Chef Rashid. Wow, anda berjaya untuk mempertahankan benteng chef mentor anda. Nak juga? Alright. Mungkin kita dengar daripada Adam dahulu, silakan. Untuk Chef Rashid, syabas. Walaupun masa yang lebih singkat, habis masa kena potong lagi. Tapi at the same time, it's good to have more of your own spin for beef Wellington. Pasal dua-dua buat beef Wellington. It's battle of beef Wellington pada hari ini. Kepada Chef Syahir, okey. Chef Syahir. Syahir lagi. Chef Rashid. Chef Rashid, okey. Tahniah kepada anda. Semua komponen-komponen yang anda sediakan semua sedap, semua kena. Okay, it's a very nice dish actually. Saya rasa masa yang diambil tu adalah awak punya kelebihan. Bila awak duduk di sana, awak re-strategize balik apa yang awak boleh buat dan awak sudah mengeluarkan hidangan yang cukup penuh gah dan penuh finesse. Bila anda berjaya mengeluarkan sesuatu yang memang bukan saja nampak cantik dan tetapi juga sedap, saya memang salute. Saya rasa anda salah seorang yang very cepat dalam pemikiran dan anda faham fungsi dan juga perangai PL setiap jenis bahan yang anda gunakan, kan? 25 minit tu sebagai saya sendiri orang luar pun 25 kasih lagi 25 minit, saya rasa saya masak mi segera je. Tapi memang chef lah kan. Tahniah juga kepada Nadia kerana sebagai seorang yang mungkin hanya masak di rumah ke ataupun buat penjualan di rumah, memang standard dia baiklah. Kamu tu ada lebih masa 45 minit. Chef Rashid ni baru ada 25 minit. Macam di belah tengah tu masa Sayangnya daging anda ada bahagian tu daging tak masak. Good effort. Tapi awak punya rancangan bila dah tak jadi, awak a bit lost lah. Take it as a learning experience. Kalaulah awak hidangkan hidangan anda kepada saya tanpa apa hidangan yang lain, itu hidangan memang sedap. Jangan putus asa, keep on cooking. Bila dia makan separately daging dengan awak punya mushroom, awak punya chestnut tu rasa sedap. Bila dimakan sekali arung, dia rasa tengik. Saya tak tahu mana tengik tu datang. Chef Iskandar, dah dengar komen-komen panel pengadil kita macam mana? Amat berbanggalah dengan Chef Rashid ni. Akhirnya
dia buat kerja pun dengan sempurna. Apa selama ni dia tak buat kerja dengan sempurna ke? Dia memang banyak menyusahkan saya sebenarnya. Tapi hari ini saya amat bangga. Terima kasih Rashid kerana pertahankan benteng. Thank you to all the chefs for the tips and thank you for giving me the opportunity to challenge you. Saya rasa bersyukurlah even though tak menang, but still it's a good experience. Harapan saya lepas ini untuk improvekan skill saya. Masak ini saya punya passion lah, bidang minat saya dan saya tak akan berhentilah. Saya rasa happy dengan saya, bangga dengan diri saya kerana dapat pull it off. Baiklah, terima kasih sekali lagi kepada Nadia. Terima kasih Chef Rashid dan ini juga bermakna kita akan berkenalan dengan peserta seterusnya. Silakan. Ini dia peserta kita seterusnya, Roy. Baiklah Roy, mengapa anda mengambil keputusan untuk menyertai Raja Kulinari? Nampak IG Nurul Aini. Oh. Dia post kat story. So saya just main apply je lah. Dapat, tak dapat, tak apa. Anda pun ada pengalaman dalam industri kulinari ini. Boleh kongsi sedikit? Saya pergi ke sekolah masak, pernah intern dan bekerja sebentar untuk hotel. Jadi, bila tu terputiknya minat anda dalam bidang masakan ini? Dulu masa saya kecil-kecil, nenek suka suruh pergi pasar. Dah tahu bahan-bahan dan saya belajar masak lah. Dan saya banyak tengok Hell's Kitchen, Jamie Oliver, Chef Bob. Dulu pernah pergi jalan-jalan cari makan tu. Rancangan apa tu, Chef Bob? Saya lupa lah, Chef. Banyaklah. Chef Scooter? Yes, correct. Lama tu. Jadi, apakah harapan anda dalam rancangan Raja Kulinari ini? Harapan saya menanglah. Saya cuma nak tunjuk bakat yang saya ada. Saya just nak masak. Baiklah Roy, kini tiba masanya untuk anda memberitahu kami siapakah chef mentor pilihan anda. Silakan. Chef mentor pilihan saya ialah Chef Bob. Chef Bob. Nampaknya tadi dia dah berikan hint ya bila dia kata dia tengok rancangan anda. Lately kita tengok TikTok, Chef Bob pun dengan FYP di mana-mana. Chef pernah reject saya nak buat TikTok video sama-sama. Sekarang ni saya nak ajak Chef battle dengan saya. Sejak bila kau reject TikTok ada Ada yang saya DM kat IG. Saya nak buat TikTok trend yang Chef punya video tu lah. Sekejap lagi Chef Bob check handphone dia. Alamak, siapa ni? Tak ada, busy. Tak ada manager dia yang rejectkan dia. Dia cakap alasan dia sebab dia malu. Rambut belum potong. Semua keluar dah. Semua. Potong. Alasan dia. Tak nak defend dah. Bohong Chef Bob. Sekarang kita tahu ya Chef Bob. Alright, tidak mengapa. Simpan ya cerita-cerita masing-masing. Tapi anda tahu kan sebelum anda dapat bersemuka bersama chef mentor pilihan anda harus bersaing dengan chef mentinya Chef Syahid. Baiklah Roy, kini tiba masanya untuk anda beritahu kami apakah bahan utama pilihan anda. Silakan. Bahan utama yang saya pilih ialah ayam. Drumstick. Okey. Lollipop? No. Leci. Saya nak buat nasi limau purut, ayam berempah gitulah macam ala-ala kalio, salsa eksotik. Cukup tak? Cukup apa tu? Lime. Cukup.
Masa anda bermula dari sekarang. Okey, anda lihat Kai, bahan-bahan di atas meja itu. Anda rasa dia masak apa ni sebenarnya? Saya rasa macam masak ayam masak lemak cili api. Saya rasa lah. Bubur lemak ayam cili padi. Oh. Saya tahu tak ada beras tu, ha? Saya pun rasa macam dia nak masak lemak ayam. Tapi kalau nak masak lemak cili api tu mungkin ada yang kekurangan. Jadi saya tak tahulah apa dia nak masak. Bagaimana Roy? Apakah hidangan anda ni sebenarnya? Saya akan buat ayam masak lemak putih. Putih. Roy, adakah ini satu resepi anda tersendiri ataupun anda dapat inspirasi daripada seseorang? Resepi ni sebenarnya saya dapat masa saya kat Shah Alam lepas tournament dodgeball. Niat hati nak masak lemak cili api. Yang colour kuning tu lah. Tapi kunyit tak ada, blender tak ada. Macam masak orang bujang itu. Masakan ringkas-ringkas ni kadang-kadang lagi sedap. Kini kita akan menanti kehadiran Chef Syahir. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Memasak. Serangan kejutan akan diberikan kepada chef untuk menghambat proses masakannya dan sekaligus berikan peluang kepada peserta. Baiklah Roy, apakah pilihan anda? B. Apa tu agak-agak? Baiklah Roy, apakah pilihan anda? B. Apa tu agak-agak? Mungkin saya tanya kepada Adam. Chef Bob dengan Chef Syahir kena berpusing-pusing di arena. Saya rasa pun sama jugalah. Pasal ni dah gambar ni dah terang-terang ada muzik, ada chair. 10 minit pertama, Chef Bob masuk. Yang lagi terakhir tu Chef Syahir. Okey, terima kasah atas tekaan anda. Baiklah. Saya. Tak apa, awak tunggu. Baiklah, saya nak kongsi sedikit. Cabaran ini pernah diberikan kepada Chef Khalid pada musim pertama. Chef Khalid ingat tak? Okey, nama cabarannya ialah Gilir-Gilir Ganti. Chef ingat tak? Ingat. Waktu itu saya yang kena masak. Menti yang bantu saya ambilkan bahan-bahan. Mereka dah tahu apa yang saya nak masak. Ya, tapi ini Bob tak tahu. Okey, Chef Bob, Chef Syahir, pada 10 minit yang pertama, Chef Syahir akan mula masak dahulu. Selepas itu 10 minit kemudian, Chef Bob. Dan 10 minit terakhir, Chef Syahir akan sambung. Baiklah, nampaknya impian Roy untuk bersemuka dengan Chef Bob telah pun tercapai ya. Baiklah, dengan itu masa anda sambung dari sekarang. Baiklah, 10 minit pertama ya, Chef Syahir. Orang selalu macam cakap ayam kampung lagi sedap. Ayam kampung dia lebih keras. Tetapi setengah orang kata dia lebih manis. Kalau buat rendang, saya suka ayam pencen. Sebab dia tak mudah hancur. Memang favourite. Mak saya selalu masakkan saya. Mak saya lah, bukan saya masak. Rendang ayam tua. Dia masak lama sikit, tapi walaupun dia rasa keras, tapi dia punya kekenyalan tu best. Okey, terima kasih, Cok Kai. Yes. Okey, Roy, anda berada di langkah mana ni sekarang? Saya dengan nak kasih dia punya Aroma dia naik bawang dia translucent. Chef Syahir dia ada macam serbuk hijau tu, apa tu? Green tea ke? Serbuk daun limau. Ya, betul. Serbuk daun limau. Kalau nak masak peha ayam ni, sebenarnya berapa lama? Bila masak lauk, mungkin dalam anggaran 10 minit hingga 12 minit dah masak. Rasa-rasa Chef Bob ni boleh sambung tak hidangan Chef Syahir ni? Rasa-rasanya boleh.
pasal Chef Sahir dengan Chef Bob ni memang dah lama kenal. So jadi diorang faham lah cara macam mana nak masak. Tapi kalau kita zoom dekat muka Chef Bob sekarang, dia macam tak ada clue gitu. Tak ada clue. Nasib Betul kau punya lah, Chef kerut. Bob. Ni kau punya masalah, bukan aku punya masalah. Alright, Chef Bob sudah bersedia? Go, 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 go! Okey, Chef Syahir, anda boleh ambil tempat anda. Ini bukan kali pertama saya bergilir ganti dengan Chef Bob ya. Jadi saya menggunakan teknik yang lama tu. Sama juga saya sekelompokkan bahan-bahan yang harus diolahkan dan I'm very sure Chef Bob pun tahu yang kelompok itu adalah untuk sesuatu. Nampaknya sudah berempah ya ayam itu. Anda rasa apakah perancangan Chef Syahir ni? Dia nak buat macam rempah ayam. Ini dengan apa? Anda dah boleh agak-agak apakah hidangan ini? Ada boleh. Pernah anda masak? Tak tahu lah. Ni kita dah campak-campak, main campak-campak. Saya tak suka bila ayam tu dia tak ada goreng dulu. Dia ada dia punya kerangupan sikit kepada dia punya kulit. Dan juga dia punya ayam tu memang mampat lah. Tekaan anda, apa sebenarnya mereka sedang masak ni? Dah 2 tangan masuk, tak tahulah dia punya end product macam mana. Mungkin lepas digoreng, dia tuangkan sos di atas. Dia boleh juga buat ala-ala nasi makhluba dengan goreng ayam tu. Dia masak nasi tu dulu, halfway nasi dah masak, bubuh ayamnya ke atas. Jadi jus daripada ayam tu dia akan meresap masuk ke nasi. Sedap. Okey, sedap Saya lihat ini kali pertama saya buat Raja Kulineri, saya ada co-host. Sebab kali pertama peserta ni macam tak buat apa-apa, Chef. Boleh cakap pinggang tengok Chef Bob, idola dia. Banggalah sebab dengan happy sebab dapat at least kalau saya tak pergi ke peringkat seterusnya, saya dah pernah sedapur dengan Chef Bob juga. Sebab dia adalah satu idola saya lah. Baiklah, nampaknya ini tiba masanya untuk Chef Syahir masuk ke dalam arena ini. Chef Bob, anda boleh berhenti dan ke tempat anda. Chef Syahir, apa sebenarnya hidangan yang anda telah rancangkan tadi? Okey, sebenarnya saya nak masak ayam kalio. Ayam kalio tu macam yellowish red lah. Dan saya sebenarnya memang nak kasih garing, tapi saya nak garing kat sini. Ayam kalio dia punya rempah-rempah lain-lain. Okey. Saya tahu dia punya ayam dia nak letak kat dalam situ. Saya pun goreng sedikit bawang kecil. Jadi saya nak flavorkan dia punya minyak tu. Jadi dia punya bawang tu pergi kepada dia punya rasa ayam tu juga. Sekaligus bawang goreng tu kita boleh letakkan di atas nasi nanti. Macam mana dengan ayam di dalam lemak anda? Confirm masak? Sebab kalau kita masak lemak, kita goreng dulu kan kadang-kadang. Jadi dia akan pastikan yang dimasak. Saya punya preference memang saya tak suka goreng dulu. Saya suka masak dia lama. Saya takut dia overcook dan dia akan kering. So saya tak suka goreng. Ni first time saya nampak kontestan 6 minit dia dah plate. Dari tadi saya lihat kontestan, dia diri. Saya nak panggil dia, duduklah sekejap. Macam free sangat. Nice. Lebih sikit nasi. Chef Syahir ada finesse bila anda buat plating ya? Wow, ada style. Kena ada style sikit pasal saya tahan peluh ni. Teruskan dengan plating anda. Pastikan ia dihias dengan baik. Okey, Roy? Roy ni kira apa tahu? Less is more. Yes. Less is more, yes. Rasa yang penting tu. Sebenarnya kalau hiasan, kita cili padi kita potong yang atas tu kasih macam bunga pun cantik Chef. Itu tahun 1972. Apalah, okeylah. Korang ketawa. Kalau tak adanya benda dulu, tak ada bendanya sekarang. Yang penting umur kecil, minda makcik. Terima kasihlah mengkekekkan saya di sini. 1 minit lagi. Ada kata-kata buat Chef Menti anda? Dah tak payah kata-kata. Dah memang bangga dengan dia. Ada apa-apa kata perasa buat Roy yang membuat anda sebagai idolanya? Okey, menang atau kalah, lepas ni kita buat TikTok, okey? Janji itu pasti ya. Come on, kita kira sama-sama. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Masa anda sudah tamat. Saya rasa 99%
happy lah with my dish. Masalah tak ada. Cuma I think maybe ayam saya kekurangan satu ketul dan juga mungkin kurang masak sedikit, agak kurang lah. Tiba masanya untuk panel pengadil merasa hidangan yang disediakan oleh Chef Shahir dan Roy. Okey, kita akan mulakan dengan hidangan Roy dahulu. Yang saya hidangkan ayam masak lemak putih bersama nasi putih. It's a simple hidangan like masakan bujang. Bujang-bujang banyak tak makan sayur. So memang dia punya sayur saya keluarkanlah. Apa yang saya pernah hidangkan kat kawan-kawan saya nak hidangkan pada juri-juri hari ini. Kita teruskan dengan hidangan yang kedua iaitu hidangan Chef Shahir. Saya telah menyediakan satu hidangan yang saya gemar mengolahkan iaitu ayam kalio beserta nasi limau purut dan juga salad eksotik menggunakan rambutan, nenas dan juga herba-herba yang wangi lah dan juga limau. Dua-duanya comfort food bagi saya dan saya bila tengok dua-dua tu tadi saya nak makan. Kedua-duanya sedap lah. Hidangan yang sedap tapi dua-dua ada kekurangannya. Very comforting. Kita akan umumkan keputusan pusingan ini. Pemenang pusingan ini ialah Chef Shahir. Tahniah Shahir. As always, awak dapat menghasilkan hidangan yang sedap, yang kreatif. Walaupun awak kena juga serangan kejutan, tetap dish awak jadi juga. Masakan anda memang sedap. Complexity and level of flavors is there. Tahniah kepada Shahir. Sekejap lagi pun saya nak minta resepi dia. Saya pun nak cuba. Chef Shahir salah satu daripada Singapura punya culinary treasure. Saya suka awak punya fast thinking yang buat Acong gunakan rambutan tadi tu. Very, very clever. Cabaran yang diberi pada awak tu pun kan, Chef Bob masuk dalam gelanggang. Saya rasa membantu juga. Sebab saya suka sangat makan bawang goreng yang Chef Bob selitkan tadi untuk awak tadi tu menjadi sedap sangat. Roy, walaupun awak tidak menang pusingan ini, tapi awak menang pingat most relaxed vibes. Dish awak tu sedap tapi simple sangat. Mungkin ada sambal ataupun masukkan sayur sedikit dalam lemak tu. Lagi meningkatkan level of your dish. Awak punya makanan tu memang terlalu relax sangatlah. Walaupun kedua-duanya ada masalah sedikit dengan ayamnya tu. Saya suka dia kalau dia boleh empukkan lagi sedikit, mungkin lagi 2-3 minit akan lagi sedap lagi. Memang sedap tapi untuk masa-masa akan datang kalau nak memasuki pertandingan tu kita kena tunjukkan effort sikitlah. Saya memang suka hidangan lemak putih ini. Tapi dalam Raja Kulineri ini, you have to up your game. Be more creative. Okay? Whatever it is, don't give up. Okay, Roy? Roy, aku nak pukul pula ni, Tom. Apa pasal relax sangat? You took it for granted ke macam mana ni? Nak buat minimalist boleh. Minimalist presentation, jangan rasa. Ada hidangan-hidangan yang actually lagi kompleks yang saya dah sediakan, cuma saya tak berani. Saya pilih untuk ambil yang ni sebab dia pertama mudah dan untuk kedua memang bagi saya selesa. Memang betul saya terlalu relax. 100% saya punya silap lah untuk close the door and just mensia-siakan peluang ni. Pertandingan kita harus give 100% and something out of the box. Saya berbangga dengan prestasi saya pada pusingan ini dan ini bermakna saya telah berjaya untuk menahan benteng Chef Bob dan musim ni tak ada satu pun pisau Chef Bob ditarik. So itulah saya bangga. Kita berikan tepukan sekali lagi. Terima kasih. Baiklah, dan dengan itu apa kata kita lihat carta kemenangan Raja Kulineri setakat ini. Silakan. Itu dia. Masih ada lagi di tempat pertama Nabawi dan tempat kedua Hidayat dan kedua-dua mereka mempunyai sebilah pisau. Dan ini juga bermakna pada minggu hadapan kita akan saksikan pertempuran face off yang terakhir antara Nabawi dan Hidayat.
Dan juga peluang bagi salah seorang daripada mereka untuk bersemuka bersama chef serantau undangan kita, Chef Zam! Jadi ini juga bermakna pada minggu hadapan kita akan saksikan perlawanan face-off terakhir antara Nabawi dan Hidayat. Jadi jangan lupa untuk bersama kami dalam episod terakhir dalam Raja Kulinari. Saya akan cuba. Ni pun colour kabut juga ni. Come on, let's go. Chef, makin stres je kat sini tau. Stres betul. Stres betul. Siapakah yang bakal bersemuka dengan Chef Zam dan merangkul gelaran Raja Kulinari? Pemenang peringkat pertama ialah